guys, alang anak sunah lagi nak biar nasinya jadi kau nak sunah video kau nak kepa, buat video kau nak kepa kau nak sunah sabar sabaran dia ingin sabar sabaran dia ingin dia orang ni gemar, cerangan wija dia orang aku ikut orang kau sungguh baru main ni gemar dia orang main ni gemar dia kau jah, nak sunah orang kau sungguh baru air abo cerangan dia orang ni gemar aja air air orang cuma tanya nak orang kau biar donjowa donjowa cai no akan ni mana, aro tak cai no kagak naya tak mana cai no hanu, tak cai ni bermo, ayo. Ini cukup macam perang dek kendo, belongan kendo. Angin cukup macam perang dek ne. Namin danger sa aro, ya video ko na sungkang habi yan na, o nga na ya. Yo. Longin na nga di ko ni muna. First time, ako nagka face to face. Before no nagka, ya na, ayaw. Mandyan o, guys. Sobra-sobra na daing, sobra-sobra na daing dya. Tawag ko, oja di para, oja, mitsiki para dya. Ya. Takama, takjuhan is upang. Takayan! Takayan! Tama! Ano na yaman na? Ish, ang di ko nagkiyo na, yung may takama, santi haro mo. Tapi dia sekarang ni video tak ni video dia. Cuma terasa kan tikun ya video kau buat ni yang anina. Aku nak song angi Facebook page tunga. Kamu all link nak song yang ini nak follow kat nak teman kan. Jangan nang ni kan. Cuma terasa kan tikun. Bye bye.